Mega berarak, indah berbalam. Puteri berbah di pohon ara. Pemanis kalam, kuhulur salam. Awal bismillah, pembuka bicara. Kembali ke ruangan pembelajaran Bahasa Melayu bersama-sama saya, Cikgu Fiza dari SMK Taman Keramat. Ingat slogan kita, Bahasa Kebangsaan, Bahasa Kebanggaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Murid-murid yang bersama-sama cikgu pada kali ini, sihat? Alhamdulillah, cikgu juga sihat dan cukup bersemangat pada hari ini untuk menghidangkan sebuah lembaran ilmu untuk kalian. Murid-murid tentu tertanya-tanya mengapa cikgu berbusana indah pada kali ini. Sebab tajuk pada hari ini cukup istimewa, khas untuk anak-anak didik cikgu. Dan hari ini juga, cikgu ada tetamu istimewa yang akan menemani cikgu dalam penyampaian kandungan pembelajaran kita. Siapakah beliau? Kita sama-sama nantikan. Pada kali ini, cikgu akan memperkenalkan bentuk puisi Melayu yang sedikit berbeza. Seloka merupakan bentuk puisi Melayu klasik berisikan pepatah maupun perumpamaan yang mengandungi senda gurau, sindiran bahkan ejekan. Biasanya seloka ini ditulis empat baris dalam bentuk pantun atau syair. Kadang-kadang terdapat juga seloka yang ditulis lebih daripada empat baris. Kata seloka diambil daripada bahasa Sanskerta, iaitu sloka. Jadi tajuk seloka yang akan kita pelajari pada hari ini ialah seloka santap istiadat. Seperti biasa, tentunya murid sekalian telah pun bersedia dengan pen dan buku catatan untuk mencatat pembelajaran kita pada kali ini. Ingat pesan cikgu, catat supaya ingat. Tidak mencatat, ilmu tak lekat. Baiklah, dalam kupasan aspek komponen sastra yang akan kita pelajari, murid-murid diharapkan dapat memahami maksud seloka yang dipelajari dan bentuknya. Selain itu, murid juga diharapkan dapat menjelaskan tema dan sekurang-kurangnya dua persoalan serta gaya bahasa dalam seloka ini. Akhir sekali, murid-murid dapat menjelaskan sekurang-kurangnya tiga nilai dan pengajaran daripada kandungan seloka yang boleh dikaitkan dalam kehidupan seharian. Kita akan teruskan pembelajaran pada kali ini dengan mendengar alunan seloka ini. Sebelum itu, siapakah tetamu undangan yang akan bersama-sama kita untuk berseloka pada hari ini? Berikan tepukan untuk Cikgu Fairuz bin Basirun dari SMK Bandar Seri Damansara 1. Walaupun beliau bukanlah Fairuz Mizrain, keluaran Tan Sri P. Ramli, tetapi pakat Cikgu Fairuz tak kurang hebatnya. Apa khabar, Cikgu? Saya sihat. Alhamdulillah. Terima kasih kerana menjemput saya dalam slot kali ini. Cikgu Fiza sihat? Sama-sama, cikgu. Alhamdulillah, saya sihat. Cikgu Fairuz, hari ini kita akan mendendangkan seloka yang bertajuk Santap Istiadat. Wah, menarik sungguh tajuknya, cikgu. Bolehkah kita berseloka bersama-sama? Boleh. Apa salahnya? Mari kita mulakan.
Santap beradat, santap istiadat, santap raja di majlis kebesaran, santap meraih, hormat menghormati, bukan santap hendakkan kenyang. Santap santun dengan aturan, nasi disuap di tangan kanan, lauk dibincat sopan siuman, sampai ke mulut mamah perlahan. Tanda tidak gelojoh makan, selesai santap nasi, diiringkan seteguk minuman, isyarat menghormat, mulia memuliakan. Santap nasi suap pertama, berturut dengan suap kedua, dua suap, ketiga sudah, keempatnya basuh tangan. Kelima halwa juwada, keenam mengirim buah-buahan, ketujuh berkumur-kumur, kedelapan makan siri. Kelak jatuh kerengkungan, seri naik ke perumahan. Itulah santap beradat kebesaran di dalam riwayat zaman yang silam. Bagaimana alunan seloka kami sebentar tadi? Tentu murid-murid terhibur mendengar seloka ini. Saya ingin bertanya kepada Cikgu Fairuz, apakah maksud rangkap pertama seloka ini? Maksud rangkap pertama seloka ini ialah santap beradat merupakan istiadat santap raja di majlis kebesaran. Santap tersebut bertujuan untuk meraikan dan menghormati tetamu. Majlis santapan ini bukanlah sekadar untuk mengenyangkan perut, tetapi merupakan majlis santapan yang mengajar kepada penjamu selera agar makan secara sopan dan mengikut tata cara yang tepat ketika di dalam majlis. Oh, maknanya jika kita dijemput ke majlis santapan atau jamuan, bukanlah untuk kenyang semata-mata. Betul tu Cikgu Fiza. Sebenarnya, apabila kita menerima undangan majlis makan-makan atau keramaian, perkara yang paling penting ialah adab dan tata cara ketika kita berada dalam majlis itu. Dengar murid-murid, pentingnya adab ketika berada dalam majlis. Seterusnya, apa pula maksud rangkap kedua seloka ini? Baiklah murid-murid, maksud rangkap kedua seloka ini adalah berdasarkan tata cara dan ketertiban, sewaktu makan nasi hendaklah disuap menggunakan tangan kanan. Manakala lauk perlulah diangkat secara sopan. Ketika nasi sampai ke mulut, hendaklah dikunyah dengan perlahan-lahan sebagai tanda tertib dan tidak gelojoh sewaktu makan. Setelah selesai makan nasi, barulah diambil seteguk air minuman sebagai isyarat hormat dan beradab sopan ketika berada dalam majlis santapan itu. Maknanya ketika dalam majlis santapan yang terhidang banyak makanan, kita mesti bersopan, bukan sahaja ketika makan tetapi ketika mengunyah makanan. Mengapa air hanya boleh diminum selepas selesai makan nasi? Sebenarnya dalam majlis
tidak manis kalau kita makan sambil minum air. Kita akan kelihatan gelojo dan kurang sopan. Tambahan pula, minuman yang diselang-seli dengan makanan akan melambatkan proses penghadaman. Oh, lihat murid-murid, adab ketika makan juga berkait rapat dengan kesihatan. Adat bukan sekadar adat, adat makan untuk sihat. Jadi, apakah pula maksud seloka ini dalam rangkap yang seterusnya? Baiklah, Cikgu Fiza. Maksud seloka dalam rangkap ketiga ialah dalam aturan dan cara-cara makan dan minum, suapan nasinya bermula daripada suapan pertama hingga ketiga. Selepas itu, si penjamu selera perlulah membasuh tangan sebelum diikuti dengan menjama juadah halwa dan memakan buah-buahan. Tapi Cikgu Fairuz, tiga suap sahajakah nasi yang boleh dimakan ketika dalam majlis? Bukan begitu. Maksud yang tersirat di sini ialah ketika di dalam majlis, kita dinasihatkan supaya tidak mengambil terlalu banyak makanan di dalam pinggan. Betul tu. Usai makan nasi, baru makan manisan dan buah-buahan sebagai pencuci mulut. Ya, tapi sebelum itu, tangan mestilah dicuci dahulu. Oh ya, semestinya. Jangan makan buah-buahan dengan tangan yang masih ada sisa makanan. Cuci tangan dahulu. Boleh Cikgu Fairuz jelaskan maksud seloka ini dalam rangkap keempat dan kelima? Baiklah. Dalam rangkap keempat seloka ini menjelaskan tentang cara-cara makan dan minum. Yang berikutnya ialah orang yang menjamu selera perlulah berkumur-kumur untuk membersihkan mulut dan diakhiri dengan memakan sirih. Air sirih yang kelat apabila dimasukkan ke dalam kerongkong, si penjamu selera akan menambahkan seri pada wajah mereka. Manakala, rangkap terakhir seloka ini menyebut tentang tata cara dan peraturan santapan ini merupakan majlis santap beradat kebesaran yang diajarkan oleh generasi terdahulu. Pentingnya membersihkan mulut selepas makan, bukan hanya mencuci tangan. Betul, tapi berkumur-kumur itu mestilah dengan cara yang sopan. Ya, cikgu, penting tu. Tapi adakah satu kemestian kita mesti makan sirih selepas makan? Bukanlah satu kemestian. Tetapi kita boleh lihat betapa generasi terdahulu bukan sahaja makan dan minum, tetapi menitik beratkan perkara selepas makan yang akan menaikkan seri wajah. Jadi, tidaklah selepas makan jadi mengantuk pula dan malas bergerak. Dengan makan sirih, akan jadi semakin sihat dan berseri wajah. Hebat sungguh adab dan adat makan warisan nenek moyang kita. Betul, cikgu. Setiap budaya amalan generasi terdahulu mempunyai nilai adab yang sangat tinggi. Saya teruja dengan perkongsian ilmu daripada Cikgu Fairuz. Bertuah murid-murid saya hari ini mendapat penjelasan daripada Cikgu Fairuz. Terima kasih Cikgu Fairuz sudi menerima undangan saya pada kali ini. Sawah padi menyapa pagi. Kalau sudi, datanglah lagi. Sama-sama, cikgu. Kalau sekali dijemput lagi, saya datang berkali-kali. Itulah tadi slot berseloka dan maksud seloka bersama-sama Cikgu Fairuz. Diharapkan murid semua telah benar-benar faham akan setiap rangkap seloka ini.
Berikutnya, murid-murid akan pelajari pula tentang tema dan persoalan. Tema bagi seloka ini ialah ajaran adab sopan dan tata cara makan dan minum di dalam majlis mengikut tertib berpandukan didikan generasi terdahulu. Seterusnya, kita akan melihat pula aspek persoalan yang merupakan pecahan daripada tema tadi. Persoalan pertama dalam seloka ini ialah adab sopan dan tertib ketika menjamu selera dalam sesuatu majlis. Persoalan kedua ialah cara-cara menjamu selera dalam sesuatu majlis. Seterusnya, persoalan ketiga ialah masyarakat Melayu yang mengutamakan nilai kesopanan ketika makan dan minum. Persoalan keempat ialah persoalan terakhir, iaitu kepentingan beradab sopan dan tertib ketika menjamu selera. Baiklah, kelihatan begitu menarik persoalan yang diketengahkan melalui seloka ini. Cikgu pasti murid sekalian semakin teruja untuk mendalami lagi kajian komponen sastra tentang seloka ini. Tapi sebelum itu, cuba murid-murid jawab soalan pemukuhan ini dahulu. Nyatakan persoalan yang terkandung dalam seloka tersebut. Sudah tahu jawapannya? Mari kita lihat jawapan bersama-sama. Persoalan yang terkandung dalam seloka tersebut ialah adab sopan dan tertib ketika menjamu selera dalam sesuatu majlis. Selain itu, cara-cara menjamu selera dalam sesuatu majlis. Jawapan ini diberikan 3 markah kerana isi jawapan ditulis dengan tepat dan bahasa ditulis dengan lengkap. Baiklah, murid-murid. Aspek kajian komponen sastra yang seterusnya merupakan aspek menarik dan menjadikan seloka ini mempunyai keindahan tersendiri, iaitu aspek gaya bahasa. Gaya bahasa pertama ialah unsur bunyi asonansi. Perhatikan contoh ini. Ketujuh berkumur-kumur. Terdapat pengulangan huruf U dalam baris ini. Contoh kedua, di dalam riwayat zaman yang silam. Pada baris seloka ini, terdapat pengulangan huruf A, iaitu unsur bunyi asonansi. Seterusnya, murid-murid, gaya bahasa aliterasi. Perhatikan contoh ini. Santap santun dengan aturan. Terdapat pengulangan konsonan N dalam baris seloka ini. Contoh kedua, sampai ke mulut, mamah perlahan. Pada baris seloka ini, terdapat pengulangan konsonan M, iaitu unsur bunyi aliterasi. Selain itu, gaya bahasa anafora. Perhatikan contoh ini. Santap beradat, santap istiadat. Santap raja di majlis kebesaran. Santap merai, hormat, menghormati. Perkataan yang diulang pada awal ketiga-tiga baris ini ialah perkataan santap. Maka terdapat unsur bunyi anafora dalam baris seloka ini. Akhir sekali, unsur bunyi repetisi. Repetisi merupakan pengulangan kata pada baris yang sama. Lihat contoh ini. Santap beradat, santap istiadat. Perkataan santap diulang sebanyak 2 kali dalam baris yang sama. Maka baris ini mempunyai unsur bunyi repetisi.
kita telah selesai melihat gaya bahasa yang terkandung dalam seloka santap istiadat ini. Sudah tentu murid sekalian sudah pun semakin mahir dalam mengenal pasti gaya bahasa dalam seloka ini. Mari lihat paparan ini. Murid dikehendaki mengenal pasti gaya bahasa setiap frasa berwarna merah. Murid-murid boleh cuba menjawab sekarang. Ha, bagaimana murid-murid? Dapatkah murid-murid kenal pasti gaya bahasa pada frasa berwarna merah tadi? Mari semak jawapan bersama-sama cikgu. Pada baris pertama terdapat pengulangan kata santap. Ini menunjukkan unsur bunyi repetisi. Seterusnya, pada baris pertama, kedua dan ketiga terdapat pengulangan perkataan santap pada awal baris. Ini menunjukkan unsur bunyi anafora. Dan pada baris terakhir, terdapat pengulangan konsonan N yang menunjukkan unsur bunyi aliterasi. Syabas kesayangan cikgu semua kerana telah berjaya mengenal pasti ketiga-tiga gaya bahasa dalam latihan ini. Cikgu teruskan pembelajaran pada hari ini dengan melihat pula nilai yang terdapat dalam seloka ini. Nilai yang pertama ialah nilai kesopanan. Nilai kedua ialah nilai hormat menghormati. Nilai ketiga ialah nilai kepatuhan. Dan nilai keempat daripada seloka ini ialah nilai kesederhanaan. Murid tentu tahu bahawa setiap nilai ini boleh dijadikan pengajaran. Penting pengajaran ini dihayati dalam setiap kajian komponen sastra agar amalan-amalan baik dapat diterapkan dalam diri murid-murid. Bagi meneruskan kesinambungan daripada nilai seloka ini, kita akan telusuri pula aspek pengajaran. Daripada nilai pertama iaitu kesopanan, maka pengajarannya ialah kita hendaklah bersikap sopan dan beradab ketika sedang menjamu selera. Daripada nilai kedua iaitu hormat menghormati, maka pengajarannya ialah kita mestilah hormat menghormati antara satu dengan yang lain ketika sedang menjamu selera di dalam sesuatu majlis. Seterusnya, daripada nilai ketiga, iaitu kepatuhan, maka pengajaran yang kita peroleh daripada nilai tersebut ialah kita hendaklah mengikut peraturan ketika makan dengan mendahului perkara utama, kemudian diikuti dengan perkara-perkara yang berikutnya. Dan berdasarkan nilai kesederhanaan, maka pengajaran terakhir daripada seloka ini ialah kita mestilah bersederhana ketika makan dan tidak mengambil makanan secara berlebihan. Murid yang dikasihi sekalian, busana anggun dipakai puteri ke majlis santapan undangan raja. Ilmu dipelajari apa? Apalah erti tanpa soalan menguji minda. Baiklah murid-murid, tidak lengkap rasanya pembelajaran kita tanpa latihan pemahaman. Pada kali ini, cikgu ingin mengemukakan soalan berbentuk kemahiran berfikir aras tinggi iaitu kebat. Soalannya berbunyi, pada pendapat anda, bagaimanakah
cara mendidik masyarakat agar bersopan santun ketika makan. Soalan ini mengandungi 4 markah. Oleh itu, murid perlu mengemukakan sekurang-kurangnya 3 isi yang relevan dengan bahasa yang lengkap. Murid-murid bolehlah cuba menjawab soalan ini sekarang. Bagaimana jawapan murid-murid? Dapatkah murid-murid memenuhi kriteria jawapan yang telah cikgu sebutkan tadi? Mari kita lihat jawapannya. Jawapan bagi soalan ini ialah, pada pendapat saya, cara-cara untuk mendidik masyarakat agar bersopan santun ketika makan ialah ibu bapa perlu mengajar adab makan ketika anak-anak masih kecil. Selain itu, adab makan ditekankan ketika majlis keramaian seperti memulakan dengan bacaan doa. Seterusnya, didikan kepada murid-murid di sekolah tentang tertib makan supaya mereka menjadi masyarakat yang bersopan ketika makan. Murid-murid sekalian, cikgu berasa sungguh bertuah pada hari ini kerana murid-murid masih setia bersama-sama cikgu hingga ke hujung sesi pembelajaran. Nampaknya masa begitu mencemburui pertemuan kita. Sebagai rumusan seloka santap istiadat ini, cikgu ingin menekankan ajaran adab sopan dan tata cara makan dan minum di dalam majlis mengikut tertib yang diamalkan oleh generasi nenek moyang kita dahulu memiliki hikmah tersirat yang sangat bermakna, bukan sahaja dari aspek kesantunan diri, malah amalan-amalan baik ketika makan turut menjamin kesihatan yang baik. Sebelum melabuhkan tirai, cikgu ingin menjemput sekali lagi Cikgu Fairuz untuk bersama-sama kita. Dengarnya beliau ada serangkap pantun. Baiklah Cikgu Fairuz, silakan pantunnya. Terima kasih Cikgu Fiza. Berangkat putri bersama teman pulang dari majlis santapan. Makan usahlah sebarang makan, kelak derita merana badan. Pulang dari majlis santapan bersama hajat sang putera raja, makanan yang baik menjadi amalan, membina jiwa hati yang mulia. Kami mohon berundur. Salam hormat penuh kemesraan daripada saya, Cikgu Fiza, dan saya, Cikgu Fairuz. Sehingga berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.